Okay, Assalamualaikum and good day everyone. So today we are going into the new subtopic which is 1.5 on isomerism. Okay, so let's have a look at our learning outcome for today. So by the end of this lesson, you should be able to classify and also you should be able to know how to draw the constitutional isomerism. So we will be learning on 3 types of constitutional isomerism, which is the chain isomer, positional isomers and also functional group isomers. Okay, but first let's have a look at what is isomer. Okay, so isomerism is the existence of different organic compound with, okay, so fokus kat sini, same molecular formula but different arrangement of atoms. Okay, so fokuskan lebih kepada dia kena ada molecular formula yang sama, but then the way they arrange the atoms later on adalah berbeza. So bila berbeza kat situ, selalunya yang berubah adalah nama dia. Nama dia confirm akan terus berubah. Okay, so menunjukkan dia adalah isomers. Okay, so basically what is isomers? It is organic compounds that have the same molecular formula but different arrangement of atoms. So that is the definition of isomers. Okay, so for isomerism, so we can divide them into 2 types of class, which is the first one is the constitutional isomerism, or it is also known as structural isomerism, and the other one is stereoisomerism. But our focus on this lesson is actually the constitutional isomerism. So constitutional isomerism itself is divided into 3 types. So the first one is the chain isomerism, and then we also have positional isomerism, and lastly we have the functional group isomerism. So are we not going to learn about stereoisomerism? Yes, we do, but not in this topic. Okay, so stereoisomerism itself is divided into 2. We have diastereomer and also we have enantiomers. Okay, so enantiomers ni memang kamu tak belajar sekarang. You'll be learning it later on in PST. And then diastereomer ni pula, dia sebenarnya ada banyak diastereomer ni. Okay, so one of it adalah cis-trans isomerism. So cis-trans isomerism kita akan sentuh ni in topic 3 if I'm mistaken. Okay, and then ada diastereomer, antaranya adalah RS if I'm mistaken, LD, EZ, and ada macam-macam lagi. Okay, and one of it adalah cis-trans isomerism. Tapi nanti cis-trans isomerism later on. Okay, so kita pergi kepada type of isomerism in terms of definition untuk 2 jenis tu tadi. So kalau kita tengok constitutional isomerism, so the compound they have the same molecular formula but different structural formula. Structural formula bermaksud the way kamu arrange the atom lah, cara kamu susun atom tu sendiri. Tapi kalau stereoisomers pula, they have the same structural formula. Okay, in terms of structural formula sama, but the way they are arranged in space, they are different. Bermaksud in terms of 3D lah. Selalunya stereoisomer ni dia pentingkan the 3D part. Okay, yang mana yang depan, yang mana yang belakang. So itu penting untuk stereoisomers, but tak apa, kita tak tengok itu. Kita lebih kepada kita fokus dengan constitutional isomerism. Okay. Oh, ada satu je lah tadi beza 2 ni sebenarnya. Sebab kalau kita nampak, Miss nak sentuh sikit lah yang ni. Kalau kita nampak kat sini, dia kata different structural formula. So tadi Miss ada mention, bila ada different structural formula, nama compound pun berbeza. Okay, immediately nama compound berbeza. In this case pula dia kata same structural formula. Nama dia sama, tapi bahagian depan dia lain. Kan tadi Miss ada mention about LD lah, EZ lah. Kita ada tengok cis-trans lah. Nanti kamu akan perasan kalau cis-trans tu nama dia sama, tapi depan tu sama ada kamu tulis cis ataupun trans. Okay, so itu yang dimaksudkan dengan same structural formula. Tapi in terms of constitutional isomers, bila kita kata different structural formula, automatically the name are totally different. Okay, so constitutional isomerism, that can be subdivided into 3 different categories. Okay, so tadi dah mention sebenarnya chain isomerism, whereby there differs in the arrangement of carbon skeletal.
Okay, so cara kita susun carbon tu yang berbeza. Okay, and then next one pula kita ada positional isomerism. So positional isomerism ni dia kena ada functional group lah. So they differ in the position of the functional group. Okay, and last kali kita ada functional group isomerism whereby kita ada dua compound yang mempunyai molecular formula yang sama but they have a totally different functional group. Okay. So kita focus on the chain isomerism, which is also known as a skeletal isomerism. Okay. So it says that the isomers they differ in the carbon skeleton. Okay, meaning how we arrange the carbon chain, they are different. So they possess the same functional group and they belong to the same homologous series. Bermaksud tak ada beza in terms of functional group and then memang class of compound yang sama lah supposedly. So for example here kita ada C5H12. Okay, itu molecular formula dia. So C5H12 ni paling senang kalau kita lukis carbon chain dia straight je. Okay, so ini dipanggil sebagai straight chain lah, straight chain. So semuanya susun lurus je. Okay, kita tak ada buat branch. Okay, and then kita boleh ubah. So kalau 5 macam ni, kita boleh ubah yang 5 ni paling panjang for now kan. So kalau kita nak tukar carbon skeleton dia, kita boleh ubah pendekkan chain tersebut. So instead of dia jadi 5 paling panjang, kita pendekkan supaya dia jadi 4. So mana nak letak yang satu tu lagi? So satu tu lagi. Okay, so let's say kamu abaikan dulu bahagian CH3 ni. So kamu punya paling panjang sekarang ni 4 kan? So satu dari carbon tu kamu boleh letak sama ada dekat 2 carbon tengah ni. Okay, sama ada kamu nak letak sini ataupun kamu nak letak sini. Okay, so we have one here. Okay, and then the other one sekarang ni. So ni sekarang ni 4 paling panjang kan? So maybe kita boleh buat pula 3 yang paling panjang. Okay, so kalau ada 3 paling panjang, bermaksud 2 lagi carbon dia jadi branch. So kat mana nak letak 2 carbon tu? Kita letak dekat carbon yang tengah-tengah. Yang 3 ni panjang tadi. So kita letaklah yang kat tengah-tengah ni. Okay, so dapat 2 macam ni. Okay, tapi be careful class, be careful. Okay, so sometimes the way kamu lukis tu sebenarnya, kamu just macam mana? Okay, Miss bagi contoh. So let's say kita guna yang sama juga C5 ni, tapi kita lukis macam ni. Okay, so adakah ini isomers yang berbeza compared to 3 ni? Okay, so sekarang ni kalau sebenarnya in terms of nama ketiga-tiga compound ni berbeza lah. Okay, nanti kita akan tengok. Okay, tapi sebenarnya kelas, this is actually dah ada dah. Kita dah lukis dah sebenarnya. Okay, dia sama je dengan salah satu daripada sini. So this is actually the same one with yang straight chain 5 carbon ni. Kenapa? Sebab CH3, CH2, CH2, okay, sampai sini. And then CH2, CH3 ni, kita just tarik ke bawah, ke sini. So, sebenarnya yang panjang dia masih lagi 5 carbon. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so this is not isomers kepada mana-mana kat sini. This is actually basically the same compound with the one that has the 5 longest carbon kat sini, longest chain kat sini. Okay, or satu lagi sebenarnya, Miss tunjuk contoh kamu. Let's say kamu buat macam ni. Kamu ingatkan kamu buat apa ni? Macam ni. So kamu ingatkan kamu dah buat something yang berbeza. Okay? Compared to lagi 3 ni. Tapi sebenarnya apa yang kamu buat adalah this is actually the same one with yang mana kamu rasa. Okay, sebenarnya dia sama dengan yang bawah ni. Okay, dia sama dengan ni. So, 2 ni sebenarnya adalah sama. Why? Because longest chain sekarang ni ada 4 kan? So, kalau yang ni pun, kalau kita kira longest chain dia ada 4 juga. 1, 2, 3, 4. Ataupun 1, 2, 3, 4. And then kamu ada 1 branch kat sini. Yang ni, 1 branch kat sini. Depends lah. Mungkin kamu nampak branch tu adalah yang ni. Ini sebagai branch. Betul je, sama je sebenarnya. It's just that kamu macam just rotatekan the bond supaya dia jadi berbeza. Okay. So, be careful with this. So, sebenarnya untuk C5H12, kita cuma ada 3 compound sahaja yang merupakan isomers to one another. Okay.
So yang ni 5, yang ni 4 paling panjang, yang ni 3 paling panjang. Okay, so be careful lah. Okay, so kita tengok pula positional isomerism. So these isomers, they have a substituent group ataupun they have a functional group in different position. So for example, kita ada C3H7Cl. Okay, jadi sekarang ni lukis dulu karbon lah. Karbon ada 3, so lagi senang kamu buat karbon 3 dahulu, and then kita letak Cl dekat paling hujung. That will be the easiest one. Nak letak Cl tu dekat mana kan? So kita letak paling hujung. Sama ada kamu nak letak hujung kanan ataupun kamu nak letak hujung kiri. Dua benda tu sama ke? Tak ada beza. Ini hujung kanan, ini hujung kiri, tak ada beza sebenarnya. Sebab kalau kamu letak Cl kat sini, ini jadi carbon number 1. Kalau kamu letak Cl kat sini, sini jadi carbon number 1. Okay, so kita tak belajar lagi naming. Sebenarnya bila dah belajar naming nanti, kamu akan jadi lagi faham benda ni nanti. Okay, so this is one way to draw C3H7Cl. So another way is, kita buat juga 3 karbon paling panjang. Okay, so yang ni dipanggil sebagai 1 chloropropane because the chlorine attached to the carbon number 1. Okay, so satu lagi option adalah kita letak Cl dekat carbon yang tengah-tengah, which is carbon number 2. So now, as you can see, the name of this structure is 2-chloropropane. Okay, jadi so ini yang dikatakan sebagai positional isomerism. Okay, whereby chlorine untuk yang structure sebelah kiri, chlorine berada dekat carbon number 1. But then, when you change the position, pergi kepada carbon tengah-tengah, so now the name becomes 2-chloropropane. So basically, this is what it meant by the positional isomerism. They have the same molecular formula, they have the same functional group, but however, the functional group is in different position. Sini dekat carbon number 1, sini dekat carbon number 2. Okay? So both isomers, they have the same carbon skeleton, whereby paling panjang dia 3, yang ni 3 juga. So they only differ in the position of Cl group. Okay, so the next one, kita just tengok positional isomerism kalau untuk yang involve ring. So kat sini diberi kepada kamu benzene ring dah. Benzene ring with 2 substituent, whereby kita ada CH3 dengan CH3. Okay, so let's say kita letak ni sebagai carbon number 1. Ini carbon number 2. So sekarang ni position kita punya CH3 berada dekat number 1 and 2. Okay, so yang ni nama dia adalah 1,2-dimethyl benzene. Okay, and then kita ubah position salah satu methyl tersebut. Yang ini dipanggil sebagai methyl, okay? Ini dipanggil sebagai methyl. So kita ubah satu position, whereby sekarang ni kita ambil yang instead of dekat yang nombor 2 ni, kita kasih pindah, kita letak dekat nombor 3 now. So now yang ni nama dia adalah 1,3-dimethyl benzene. Okay, kita ubah position methyl tersebut. Okay, and then ataupun satu lagi, kita boleh ubah, letakkan methyl group yang ni pergi dekat bahagian bawah pula. So now, apa nama dia pula? Sekarang ni dia akan jadi 1,4-dimethyl benzene. So untuk ring, okay, untuk ring, bila kamu ubah position of the branch yang ada dekat dia, okay, so itu pun considered sebagai positional isomerism. Yang penting adalah ring ni sendiri kamu tak ubah bentuk dia. Okay, yang ni masih 6 carbon ring, ini 6 carbon ring, ini 6 carbon ring. Yang berubah cumalah position of methyl yang melekat dengan dia ni. Okay, yang ni dekat 1, 2, this one 1 and 3, this one 1 and 4. So position methyl tu berubah, therefore this is considered positional isomerism. Another one example is kita guna C6H13N. Okay, so yang ni carbon skeleton yang kita fokuskan adalah the pentagon itself, and also the pentagon lah, the pentagon yang kita fokuskan. Okay, so now position of dua branch ini, dua-dua berada dekat carbon number 1 lah, dua-dua melekat kat sini, so kita anggap ini carbon number 1. Okay, but then if kita tukar position one of the substituent yang melekat dengan dia, so let's say kamu pindahkan the NH2 pergi dekat sini, so sekarang ni position dia adalah 1 and 3. Sebab ni nombor 2 lah. Kalau ni 1, ni 2, ni 3. Okay, 1 and 3. And then, kita boleh juga ubah dia jadi macam ni. 1 and 2. Okay. Ataupun NH2 tu, instead of dia melekat dekat ring, dia melekat dekat carbon yang ni.
Okay, so position NH2 tu berada dekat tempat lain. So itu pun considered sebagai positional isomerism. Okay, yang penting adalah the functional group class. The functional group tu berubah tempat lain. Okay, ataupun tadi in the case of yang contoh benzin tu tadi, kita ambil methyl tu lah. Okay. Okay, so now let's go to the last constitutional isomerism, which is the functional group isomerism. Okay, so in this case pula, this one, dia totally different functional groups. Okay, ada juga yang kamu tengok sama lah, tapi basically most of it adalah different functional groups, and then dia akan berbeza different homologous series. Bermaksud different class of compound. Okay, but then they have the same general formula. Bermaksud nanti bila dia ada same general formula, dia punya molecular formula samalah. Okay, jadi kalau kita tengok apa dia sebenarnya different classes of compound that actually exhibit the functional group isomerism. So dia tak simply semua benda lah boleh, dia ada pasangan dia sendiri. So for example, kalau macam alkohol dengan ether. Alkohol dengan ether ni dia mempunyai general formula yang sama, which is CnH2n plus 2O. Okay. So satu lagi adalah antara aldehyde dengan keton. Okay, aldehyde dengan keton ni sebenarnya dia ada the same functional group kan, C double bond O, but then in terms of classes of compound berbeza. Okay, so yang ni pun dia boleh exhibit functional group isomerism. So untuk both aldehyde and ketone, they also shared the same general formula, which is CnH2nO. Okay, and then kita ada pula carboxylic acid and also ester. So these two pun they can see the same general formula, and we also have alkene and cycloalkane, whereby they have the same general formula juga sini, CnH2n. Okay, kita tengoklah contoh, kamu akan lagi faham. Okay, so for example here, kita ada molecular formula C2H6O. So kalau ikut kat sini, ini sebenarnya boleh juga kita susun dia jadi C2. Okay, yang ni C, kalau 2 tu adalah N, and then kita ada 2N plus 2O. Yang ni, okay. Sebab kalau N equals to 2, so 2 times 2, 4 plus 2, 6. Yang ni. Okay, so this is the general formula dia. Whereby yang bawah ni pula, dia adalah CnH2nO. Okay, and yang bawah ni pula adalah CnH2nO2. Okay, jadi untuk yang mempunyai class of compound that has the same general formula, CnH2n plus 2, itu adalah antara alkohol dengan ether. Okay, so kita tengok example. First one kita ada ethanol, and yang ni pula adalah dimethyl ether. Okay, kita tengok example yang kedua ni pula, whereby they have general formula of CnH2nO. So yang ni pula adalah antara keton dengan aldehyde. So kita tengok sini, kita ada propanal, kita ada propanon, and last kali kita ada CnH2nO2. O2 kan ada siapa yang ada 2O? Functional group apa yang ada 2O? That would be carboxylic acid. Okay, carboxylic acid dengan ester dan. Okay, so kita ada propanoic acid and also kita ada methyl ethanoate. Okay, so basically functional group isomerism ni, they have the same molecular formula. Okay, kalau kamu tengok ethanol dengan dimethyl ether ni, they have the same molecular formula, but then they are totally in a different class of compound. Ethanol adalah dalam kelas alkohol. Meanwhile, dimethyl ether pula adalah dalam kelas ether. Propanal, it is in class aldehyde, whereby propanon pula is in ketone. Propanoic acid is in carboxylic acid, whereby methyl ethanoate pula adalah ester. Okay, so functional group isomerism ni basically they have a totally different class of compound. However, they have the same molecular formula. Okay. Jadi now it's your turn to try this. Okay, so there are 7 structural isomers of C4H10O.
Okay, so you need to draw all 7 isomers. Later on, kamu labelkan kamu punya isomers sebagai nombor 1, 2, 3 kah ataupun A, B, C. And then once kamu dah draw all the 7 isomers, you need to state a pair of skeletal, a pair of positional, and then a pair of functional group isomers. Okay, so Miss tolonglah kamu kat sini. C4H then O. So kalau kita tengok, general formula yang ni adalah CnH2n plus 2O. So, for this particular molecular formula, dia boleh jadi alkohol, dia boleh jadi ether. Okay, antara dua ni. So, Miss bagi hint dekat kamu, Miss tolong kamu, Miss nak bagi tahu yang ada 4 alkohol and then ada 3 ether punya structure. Okay, so nanti try to draw all 7 isomers. Paling senang kalau untuk alkohol tu, kalau kamu nak start untuk alkohol tu, paling senang draw kamu punya straight chain with 4 carbon dahulu. Okay, kalau kamu dah bermain semua tu, dah tak ada benda, dah main position OH tu nanti, kalau tak ada benda dah nak ubah, baru kamu pendekkan pula carbon chain tu. Instead of 4 paling panjang, kamu buat dia jadi 3 paling panjang pula. Okay, kalau 2 paling panjang tu tak ada kot, tak ada. Tak ada 2 paling panjang. So Mrs. bagi hint kat kamu, kalau paling pendek untuk alkohol tu nanti pun adalah 3. Okay, and then bermain dengan dia punya branch lah. Yang 4 carbon tu tadi, kalau kamu jadikan 3, so 1 ni nanti dia boleh jadi branch lah. And make sure kalau kamu nak jadikan branch, janganlah bila dah buat 3 carbon ni tadi kan paling panjang, janganlah branch tu pergi letak kat carbon nombor 1 ataupun carbon nombor 3. Nanti dia jadi benda yang sama lah waktu kamu buat 4 yang paling panjang. Okay, macam mana Miss nak bagi contoh? Sekejap, Miss bagi contoh guna 5 carbon lah. Okay, so 5 carbon dah jadi macam contoh yang kamu tengok kat skeletal tu lah. Apa contoh lain ni? 6 lah, Miss letak lah 6. Tak adalah beza sangat dengan 5 pun, okay, tapi jadi 6. Okay, let's say paling panjang kamu adalah 6. Lepas tu kamu dah bermain dengan 6 ni kan, kamu pindah-pindah lah apa-apa yang perlu, and then kamu macam decide untuk pendekkan. Okay, so pendekkan supaya dia jadi 5 sekarang ni. Okay, so 5 kat sini. So ada 1 carbon tu nanti. So 1 carbon tu kamu nak buat branch kononnya. Tapi bila kamu buat branch, kamu pergi buat branch dekat yang paling hujung. Okay, tak ada beza lah sebenarnya dengan yang kamu dah dilukis dekat sebelah kiri ni. Okay, sebab sekarang ni longest chain kat sini 6. Longest chain ni pun 6 sebab dia paling start hujung. Ini hujung tau. Ini bukan hujung. Ini bukan hujung sebab dia ada attach dengan 2 carbon. So this is not yang paling hujung. So ni adalah paling hujung. So dia akan jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. So be careful lah, be careful. So supposedly kalau kamu nak buat dia jadi branch, sepatutnya okay, bila kamu buat 5 paling panjang, so supposedly kalau nak jadikan branch, make sure letak branch tu antara position nombor 2, 3 dengan 4 ni. Jangan letak kat nombor 1 dengan 5. Or else yang tu nanti dia akan jadi yang ni semula. Okay, so nanti letaklah dekat sini pula position carbon tu supaya dia jadi lain compared to yang kamu dah lukis previously yang 6 paling panjang ni. Okay, so itu untuk nombor 1. And then nombor 2 pula, you are given a formula of C4H9Cl. So you need to draw a representative pair of isomers illustrating each of the following type of isomerism. So try lukis by using this formula. Satu yang menunjukkan dia adalah chain isomerism, whereby yang berbeza adalah carbon skeleton. Okay, carbon skeleton dia berbeza. And satu lagi adalah positional isomerism, whereby kalau positional pula, carbon chain dia tak berbeza. Tapi yang berbeza adalah position of Cl ni nanti. Okay, so untuk chain ni bagi satu pair, satu pasangan. Untuk positional ni bagi satu pasangan. Okay, so Miss punya suggestion kalau kamu nak buat nombor 2 ni adalah lukis dulu semua isomers yang kamu boleh lukis untuk C4H9Cl ni. Ada berapa banyak isomers untuk dia ni? 1, 2, 3, 4. Ada 4 in total. Okay,
So ada 4 in total isomers untuk C4H9Cl ni. So dah kamu lukis 4-4 tu nanti, kamu cari yang mana yang boleh jadi pasangan untuk chain, yang mana yang boleh jadi pasangan untuk positional. Okay? So itu sahaja. Don't forget to submit your try this question into your GC. Thank you. Assalamualaikum.